Okay, we are entering the main city of Songkhla. Jabatan Kokyo. Jabatan Kokyo. Siam Sepik. Siam Sepik. Sapantina Sulanon. Sapantina Sulanon. Ya. Banyak cantik. Pergi sampai pulau sana, jadi pulau depan kau. Kita naik, kita pakai boat, naik pulau. Very nice breeze. Satu pulau ni. If you come to Songkhla, you see the water. Wow, cantiknya. Very beautiful. Ini Zapanti dan Sulano Pratih Thai. Nu Songkhla agak nu Songkhla. Kita pergi kita pergi buat visa Songkhla. Lagi kita nak pergi satu pulau sana, kita nak naik ferry pergi Songkhla. Jadi ni ada satu lagi nu nu nampak. Lagi satu. Pulau jeti lagi satu. Okey. Ya. Itu tempat sleeping mudah. Saya kira sleeping big besar tidur. Ada jalan dia. Bila kita naik restoran tu, kita pakai naik lift. Dia ada lift. Tu lah mahal. Hak orang besar lah. Orang besar. Buka di bukit. Dia bawa isteri main duk makan kan bina. Dia cakap buka baru nak try pergi tengok. Dia bawa pergi. Cakap bina boleh lah makan ni. Nah, tak makan. Makan lagi mana? Oh, kek-kek sikit je. Anak makan dia tu 250. Tu pun jadi aku. Sekali tu lah. Tapi rasa dia... Dia berpelancong main tak boleh kak mahal. Yalah. Minum saja kak 250 baht. Jatuh dia Malaysia RM35. Sejauh apa? Ha? Ini kedai jual ikan masin ke apa? Dekat. Kedai ni. Ha. Belacan apa? Shop. Nampak tu. Nampak tu. Nampak atas tu. Ada kat tu. Ada lift ke? Itulah. Sekelas RM25. RM250. Atas tak bawah lah naik tu. Dah. Atas habis parking depan tu. Dia ada orang bawa kita naik ni. Nama dia The Brown. The Brown Coffee. Cakap apa? The Brown Coffee is on top of the hill. Yeah, I understand. Next time we come, we go. This time, no. Dah tutup tu? Sure dah. Dah tutup dah? Ya. Dah tutup kamera. Oh, ada tutup. Lagi tapi satu lagi. Good Mountain. Atau tak main. Atau bukit juga. Lagi main. Wah, ni kok kut motel. Sini kedai pelik-pelik. Dua ada bukit. This is the Songkhla. Very nice place. You can come here. Kau ada tengok dah masa kau. You can hang out. Ada dah masa kau kan? Dia pun Dan style lah. Dah kau main dengan Dan kan? Dia pun nak pergi kau bayar duit Dan dah. Dan nak kau puas hati. Dia kata kita faham lah. Kita orang booking mai untuk kahwin. Tapi lebih tu kita tengah nak kira. Kita jalan. So bagi zonok jalan mai tak. Ni restoran. Restoran seafood. Ya. Yeah. Sirda. Saya nak buat kafe satu lagi tak mai tu. Biasa-biasa.
Kita berdua atas lah. Kopi atas. Siap. Dia bawa. Aduh tak jadi. Dia tak dia bawa. Mahal. Dia tahu mahal. Dia tak bawa. Okay, sekretari besar ni nak makan. RM250. Tak apa nak makan lah. Lama-lama sekali tak apa. Anak dia tengok dia potong TikTok kan. Happy lah pun. Makan laku kak. Tak ada masa. Siapa pun tak apa. Ramai. Ya, lah. Macam kata sekali-sekali lah. Kita macam mana nak buat pelantun pergi makan? Tak boleh. Mahal gila. Kita kata, mau kita kata mahal tu kita tak buat alai dah. Ya. Man au sai. Ni nan king ni tak ni restoran kat Thai. There is a nice restaurant in the top of the hill, Nam Kheng Din. Abang video, dia nak naik bukit. Yes. Sitting Buddha. Ya, bang nu dekat bawah belok dekat sebelah kanan. Good mountain. Good mountain. We are going to good mountain. Wow. What a goose. Good mountain. Ha, mau buat tak naik kak? Tak pandai naik. Oh, no. What a good. Abang. Ni. Ya, abang. Oh. Oh, nice view of the sea. Wow. Oh, the breeze, you can see. Just now we crossed this breeze and we are at the top of the hill. We are taking the photo from up the hill. Oh, no, homestay. Okay. Careful. Yeah. Tak apa, bang. Careful. Okay, now we can close. Now we are getting down a little bit.
We can see the view of the sea. So if you come here, you must take four-wheel drive car. The sedan car cannot go up and cannot go down also. You must have four-wheel car. You see the Koh Yor Top view. Koh Yor Top view. So many people come here to eat, drink. Malaysian car border, huh? Park property. Wah. Sekurang-kurangnya satu orang satu pesanan. Oh, at least one order, one people. Wah. Itu emas, huh? Kau boleh buka tak? Boleh. Okay, we already reached the restaurant, a very famous restaurant. And if you come here, they written the at least one order, one people, okay? Sekurang-kurangnya satu orang satu pesanan. Okay. At least they want to make some money. If you visit their property, visit their restaurant, and you can park your car here. You can find that up. Good mountain, good cafe. Ini kau dia.
ikan main lah. Kopi pun akan ikan. Ini ikan. Macam fish cake ke apa-apa tu? Ya, ikan buat jadi. Macam biasa lah saya. Ya, ya. Cake sama kopi. Ini makan. Very magnificent view from top of the head. You can see the mountain view and above the sea, that mountain. So you can enjoy the magnificent view and you can take your lunch, suffer, drink anything. This is the washroom toilet. Good mountain. Yes. Okay. You're painting. Wow, we can do so nice painting. I love that. Whoa, I love that. Very nice painting. Wow. We are at top mountain, good mountain. We are enjoying everything here.
fresh air, sunny weather. ไปนั่งอะไรอ๋อพาไปไหนก็เห็นมาเลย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 มาเล
Assalamualaikum. Pakistan. Pakistan. Maklai, marijah, marijah. Oh, maklai, maklai. Okey. Jangan tuan teng. Makai sini. Ha, makai sini. Ha. Ha. Diri, diri, diri. Diri. Diri dia nak nak cium ke mana? Nak cium ke mana? Ya, 1, 2, 3. Ya, Adson. Bagus. Dekat, dekat sini. Oh, bagi, bagi, sebab tak hitam tak? Ya, ya, dia nak makan dulu. Ha, ok, ok. Pergi, apa, pergi, sebab tak hitam. Bang, pakai, pinjam, pinjam, pinjam. RM2, bang, RM2. Eh, RM2. Abang punya ada dalam macam tu. Tak, pilih. Oh. Cantik. Elok kau, bang, pakai. Sesuai dengan muka dia lah. Abang ni sesuai. This one sesuai dengan abang. Yang tu semalam tu not not so nice. This one very nice. Kak, kak. You can come here and you can do painting. Yeah, boss. Oh, nice painting. Nice. Welcome to Thailand. Then, sebai sebai. Okay, let's go inside, enjoy our meal. Bagi balik dia punya. Main nanti panas habis. Bagi balik dia punya. Saya nak ambil pakai. Masuk muka abang. Tama situ ambil gambar hang. Seorang. Itu. Mai. Belakang nak promote kedai. Okey okey okey, promote kedai dia. Wow, dia banyak gaya dia. Okey. Okey dah. Kan banyak gaya hang. Banyak gaya juga dia pun. Dia hantar kat dia. Kam, kam. Jom, jom. ก็ได้ไปเที่ยวบ้านด้วยโอเคโอเคเดี๋ยวครับผมอะไรนะครับเนี่ยบ้านอ่ะจริงๆอยากเก็บดีล่ะอ่ะดีอ่ะอัปปาลานี่เป็นคนนึงอัปปาลานี่
Yeah.